Okey, Assalamualaikum, selamat sejahtera. Berjumpa lagi kita pada hari ini. So, hari ini saya, Cikgu Amin Muhammad, Cikgu Muhammad Amin bin akan berkongsi tentang bagaimana kita menggunakan kuisis online untuk menghasilkan soalan yang mudah dan cepat dan pantas. Subjek yang saya akan terangkan adalah subjek yang diajarkan oleh saya sendiri iaitu subjek ekonomi tingkatan 6. So untuk menghasilkan kuisis kita senang saja ambil create. Saya ulang balik kita ambil create. So kita ambil grade, so kita ambil assessment, okay? Kita assess, kita boleh uh, import worksheet dan question daripada bahan yang kita ada, ataupun daripada dokumen, ataupun kita buat daripada zero from the scratch lah So function yang saya gunakan adalah create uh, soalan menggunakan AI generate with the AI, so, kita klik, so kita boleh pilih di sini melalui text, melalui website, melalui YouTube melalui dokumen. Okey, tapi saya lebih prefer kepada dokumen. Kenapa guna dokumen? Sebab dokumen yang dihasilkan yang memang ada dalam simpanan saya dan saya tahu originaliti yang ada yang adalah yang bertepatan melalui apa yang kita nak ajarkan kepada pelajar. So katakan saya pakai dokumen ni ya so pakai dokumen ni yang memang saya tahu kebenarannya dan kebetulan yang betul. So saya upload from device, so saya pilih, saya pilih dokumen yang saya tunjukkan tadi. Maka saya uploadlah. So sementara upload kita tunggu, mungkin mengambil masa sedikit ya. So perlukan kita menunggulah. Ya okay, tunggu bagaimana AI tu. So sekarang bila dia dah upload ya dokumen ni maka saya perlu pilih bahasa semestinya saya ambil bahasa uh, Melayu. Uh, ikutlah kalau cikgu ajar uh, subjek English so guna bahasa English lah dengan bahan yang ada. So kita boleh pilih soalan yang nak. Saya biar biasa pilih antara 10 atau 15 sebab yang lebih lebih sedikit kalau kita guna 10 ni dia tak membebankan dan masa pengajaran kita tak adalah terlalu panjang Maka 10 soalan kira cukup lah untuk kita menguji uh, um, Kita menguji uh, dapatan daripada pengajaran kita So kita pilih pula subjek, subjek sepertinya saya Tingkatan 6 dan industri sama taraf Maka grade uh, ataupun subjek saya pilih Tak ada ekonomi di sini saya pilih order lah okay. So generate quiz So perlukan masa so uh, dia perlukanlah untuk sistem AI ini menganalisis berdasarkan data yang saya masuk ni ke dalam sistem dan dia perlu masa untuk generate. So kita perlukan sedikit masa lah. So harap semua stay tune, tunggu lah. Eh? So bila dia dah generate untuk maklumat cikgu perlu ceklah lah bahawa berdasarkan data yang cikgu yang saya uh, tunjukkan di sini, adakah data tersebut itu bersesuaian dengan kuisit yang dihasilkan dengan AI? Okey, AI ini membantu untuk memudahkan sahaja. AI ini bantu untuk memudahkan saja, maka cikgu-cikgu kena cek lah. Contoh, apakah definisi pertumbuhan ekonomi, perubahan tingkat kebayang dan kegiatan ekonomi? Betul lah ha? ni jawapannya. So, dia terus keluar je, cikgu. So, senang. Katakan, apakah langkah untuk meningkatkan pertumbuhan melalui infrastruktur? Maka jawapan dia adalah melalui meningkatkan kemudahan jalan raya dan pelabuhan. Katakan jawapan tu salah. Bila jawapan tu salah, cikgu boleh pilih di sini edit this question. So, katakan jawapan A ni salah. Okey, cikgu nak kata ambil C. Cikgu tekanlah C. Juga cikgu boleh letak aa, apakah aa, huraian berdasarkan jawapan. Katakan jawapan C adalah betul kerana pelaburan sangat penting kepada ekonomi. Katakanlah ha, ini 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 mudah untuk bila pelajar tahu okey jawapan ni betul kerana kenapa ataupun boleh jelaskan jawapan a e, e adalah salah kerana uh, jalan raya tiada kaitan dengan pertumbuhan ekonomi. Contoh, sebenarnya jawapan dia A tadi betul tapi saya nak tunjukkan bagaimana kita nak mem menghasilkan penerangan terhadap jawapan yang dipilih oleh pelajar. So, save answer explanation. So, save this question and then, so lengkaplah. Contoh soalan dua, maka jawapan dia dah berubah penggunaan aplikasi teknologi. Okey, katakan dah semua dah settle. So kita boleh preview. Jangan publish dulu. Publish tu dia save. So kita preview dulu lah nampak. Eh? Ha? ni soalan dia. Ni jawapan dia. So maka show answer. Answer dia adalah A. Kita next. Kita semak lah satu-satu. Eh. Okay. Sebab guna AI ni dia perlu disemak. Eh, tak semestinya bahan yang saya masukkan tadi dia ambil dan boleh analisis dengan tepat. Biasalah kalau kita biasa guna AI, kita kena buat analisis dulu. Sebab jawapan tu kadang-kadang kurang tepat. contoh contoh, nampak answer dia dah berubah pada A. Sebenarnya jawapan yang betul adalah answer dia dah berubah pada C yang warna hijau ni. Sebenarnya yang betul adalah A. Maka kita boleh ubahlah. Ha, okay. Setelah selesai semua, maka kita boleh publish. Okay, bila publish, dia dah save lah. Okay, bila dia dah publish macam tu, kita boleh tentu kan pula bagaimana kita nak save kat mana. Contoh, saya save subjek ni adalah pada subjek ekonomi, makroekonomi bab satu saya save. Ataupun saya save dekat super quiz. okay, ini tips ya. saya boleh bantu cikgu-cikgu untuk memberikan sedikit bantuan tentang bagaimana cikgu fasih menggunakan quizzes dalam PDBC masing-masing. So, saya save. So, lepas dah save, boleh preview balik lah. Contoh, di-preview balik. Ha, ni bentuk dalam ni apa paparan yang pelajar akan dapat. So, kita akan lihat di sini. Preview as student. Preview as student. Maka, haa, macam biasa dia bagi countdown. Boleh buat. Kan, haa, apa kan ni jawapan dia? Katakan saya jawab nombor dua ni. Haa, salah sebenarnya. Haa, okey. buat soalan nombor dua. Sebenarnya tadi jawapan dia C kan? Saya katakan saya klik A. Ha, maka dia bagi je C adalah betul kerana bla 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 bla. Ha, ni tengok. Penerangan ini yang penting. Cikgu kena isi di sini. Dia membantu pelajar mengetahui kenapa dia salah dan kenapa dia betul. So next question. Dan seterusnya. Okay. Itulah. Ya. So. begitulah penerangan saya hari ini. Okay antara bentuk-bentuk antara bentuk yang ada dalam si dalam bahan yang saya sudah sediakan katakan di sini mikroekonomi ya semester 1 ini pelbagai jenis soalan yang saya buat yang boleh dikongsikan kepada pelajar contoh faktor yang mempengaruhi permintaan okey ini adalah contoh ya. dalam library yang saya ada faktor yang mempengaruhi permintaan so banyak soalan yang saya buat pelajar boleh boleh jawab okey contoh saya preview di sini ya okay, saya so preview a student preview a student so dia tunggu dia loading kita masih lagi menunggu ah dia belum macam biasalah so, katakan bla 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 perubahan BD terhadap ayam di pasar ke perubahan BD beralih ke B11 apa mengapakah keadaan ini berlaku katakan saya jawab C Masalah ha, answer ha, tengok. Eh, ha, tengok dia ada answer di sini ya. Ha. Raja boleh lihat di sini. Dia boleh besarkan dan dia boleh lihat dia boleh copy dan seterusnya. Okay next question. Katakan uh, gambar raja di bawah menunjukkan bla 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 saya jawab A. Biru. Salah. So answer explanation cuma kecil sikit ya. Ha. Ikutlah kalau besar jadi kena balik lah. So itu saja sekian terima kasih